Kika. Kita rindu gila hari. Rindu gila Kak Mawar, lama sangat rindu tak jumpa. Rindu gila bab. Because I'm working, sangat busy. Betul lah, terjumpa dia. Terjumpa dia. Ya, terjumpa dia lah itu. Terjumpa. Terjumpa. Tuhan nak tunjuk kita jumpa lah. Jodoh-jodoh ni. Nak oyak we jodoh ni ha. We jodoh. Nama dia jodoh. Jodoh ke tolong. Macam married. Jodoh ke tolong. This is my friend, yeah. My yeah. best friend. Like, and I miss her so much. And this is Mawar Rashi. Yeah. Apa-apa mu, tepek muka kat aku ni. Thank you.